Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Wassalatu wassalamu ala rasulil amin Nabiina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd ba Saudara muslimin dan muslimat Peserta pengajian ibadah, Kursus ibadah haji Yang dikasih dan dirahmati sekalian Sambungan perbincangan kita Iaitulah tentang kelebihan haji dan umrah kita telah dengar dalam perbincangan awal tadi tentang beberapa hadis yang menyebutnya kemudian kita pergi kepada kelebihan <coughs> di mana kelebihan haji dan umrah ini sangat banyak terdapat hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menggalakkan kita supaya melakukannya dengan ganjaran-ganjaran uh, yang telah ditetapkan oleh Allah dan Rasulnya Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian kita lihat kelebihan ataupun fadilat menunaikan haji. Allah Subhanahu Wataala sebut dalam Al Quran Karim, "Awwaz Billahi min Shaytanir Rajim, wa azim nasi bil haji atu karijala, wa ala kulli damirin yatina min kulli fajin amiqa." liyashhadu manafi'alahum wa yazkuru smallahi fi ayyamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am Setelah Nabi Allah Ibrahim AS selesai membina Kaabah Sejarah pembinaan Kaabah, sejarah Mekah insyaAllah kita akan cerita dalam uh, siri, dalam sesi yang lain, dalam siri yang lain Rengkahnya di sini, sewaktu Nabi Ibrahim AS selesai membina Kaabah Maka Allah SWT perintah, Ya Ibrahim, panggil manusia mari mengerjakan haji. Nabi Ibrahim kata, macam mana ya Rasulullah? Ya Allah, macam mana saya suara saya dia tak sampai. Bukannya ada mikrofon, ada speaker macam zaman sekarang. Allah Taala beritahu kepada Ibrahim, "Inna ma'alaikal nida wa 'alainal balagh." Kerja kamu Ibrahim panggil. Ia menyampaikan kepada orang itu Allah. Allah Taala bagikan. Aku akan sampaikan kepada orang. Maka di sini diserukan umat manusia untuk mengejarkan ibadat haji. Ibrahim kata, Ya ayuhan nas, inna Allah qadib baitan Allah telah membina untuk kamu rumah pahuju, makanlah kamu datang. Maka ramailah berdua-dua yang datang, tak putus-putus sampai kepada zaman kita hari ini, orang datang. Manusia akan mengejarkan ibadat haji, mereka akan datang ke rumah Tuhanmu itu dengan berjalan kaki. Orang yang dekat, dan dengan menunggang berjenis-jenis unta yang kurus hak gemuk tak kira lah hak kurus pun mari juga yang datangnya dari berbagai jalan dan ceruk rantau yang jauh tujuannya liyashhadu manafi'alahum supaya mereka menyaksikan berbagai-bagai perkara yang mendatangkan faedah pada mereka serta memperingati dan menyebut nama Allah pada hari-hari yang tertentu kerana pengurniaannya kepada mereka dengan binatang-binatang ternak untuk dijadikan korban dalam ayat ini Allah Taala sebut kepada kita bila kamu pergi haji liyashhadu manafi'alahum tujuannya untuk menyaksikan manfaat yang diberi oleh Allah Taala kepada kita. Apa dia di antara manfaat yang disebut di sini? Yang pertama manfaat dari sudut dunianya. Dari sudut dunianya yang pertama pertemuan orang Islam seluruh dunia. Kita akan tengok macam-macam jenis. Dulu zaman dulu mungkin susah untuk tengok orang luar ni zaman sekarang ni dengan ada dengan ada apa dia TV dengan ada alat-alat yang moden ni kita boleh tengok dah orang putih lagu ni cara dia hidup orang Jepun lagu ni wala macam mana pun itu kita tengok dalam TV tak sama yang kita tengok di luar tak kita tak sama tengok di luar kerana yang kita tengok di Mekah tu hitam ke putih ke tinggi ke rendahnya semua orang Islam berbeza yang kita duk tengok dalam TV tu macam-macam perangai ada yang macam perangai macam lembu dengan kera apa ada jadi itu bukan orang kita, ini orang kafir yang kita nanya orang Islam. Yang kedua, kepentingan perniagaan dan ekonomi. Ha, jangan bimbang. Kalau nak pergi haji itu cetak kad. Bisnes kad itu cetak banyak-banyak. Biasanya bila kita minta ngaji jemaah haji, mana kadnya? Tujuh hari kita minta kad itu senang lah balik. Saya nak, nak berhubung balik, nak hantar hantar SMS, kad, kaya, contoh. Oh saya ustaz, saya dah pergi kerusuh haji. Ustaz kata jangan hal, bawa hal dunia ke Mekah. Ha, jadi kad Kak bisnes pun tak bawa juga Rugi Kerana di sanalah Tempat Kita nak Berkenalan-kenalan Boleh jadi Kita jumpa dengan orang Cina Saya ni ada kedai Jual-jual barang-barang plastik ni Cina boleh hantar mari Betul tak? Kita pun ada kepuk kita Kita nak hantar Pergi ke Jepun Orang Jepun makan ke Tak, tak tahu Yang pentingnya boleh tukar Dia punya bisnes tu berlaku Tuan-tuan jangan bimbang Bawa banyak-banyak ha, Jadi setengah orang tu Tak haji lagi pun Dia tulis haji dah Dekat dia Saya kata Oh dah mari haji dah Belum lagi ustaz Habis Kak ni tidak disebarkan sekarang Sepatutnya disebarkan lepas haji Sebab saya minta dia bagi juga Jadi kak tu dalam kerungan lah Dia tak haji tu Nanti lepas haji ni baru nak sebar kak tu Ada juga lagi tu. Nak cerita cerdik orang kita ni Tak apa itu apa ni Taktik dia panggil tak Taktik-taktik perniagaan ni Kita kena mengaji juga Dengan orang orang ahli-ahli ekonomi ni Menapa duniawi lagi Menunjukkan persamaan di kalangan orang Islam Semua yang kaya yang miskin pun Melontak lagi tu lah pusing Yang pergi melontar pun Macam tu juga Jadi yang susah tu susah yang berbeza di antara orang kaya dan miskin ni, orang kaya miskin duduk jauh, yang kaya duduk dekat. Tu jelah kelebihan. Tapi melontar lagu tu juga. Kau macam mana? Manfaat ukhrawi, ha, manfaat untuk akhiratnya kem latihan penumpuan ibadat. Memang betul. Kerana bila kita duduk di tempat kita sibuk, masing-masing sibuk. 24 jam sibuk. Telepon sekali duduk di sana, telefon sekali duduk sana tu. Kita kawan-kawan kita jumpa Pak Haji, dia tu ustaz pergi sana Malaysia pergi rumah saya. Pak kali telefon sekali duduk Jepun, sekali duduk London, sekali duduk Australia, macam zak jumpa orang ni. Jumpa Mekah pula jawab dia. Jadi kem latihan kita ni di di sana kita dah dah tutup dah pintu. Pejabat tak pergi. Karena itulah saya perhati yang ramai yang kuat ibadat ni orang perempuan. Ambil tema lelaki. Dengar awal-awal lagi sebelum kena cabar dia orang perempuan ni. Bila kita perhati tengok, memanglah hajah kita ni, bakar-bakar hajah kita ni, dia tumpu betul-betul. Kerana di Malaysia, dia terikat. Bangun pagi nak pergi semaya subuh, balik lewat kan nanti, tak sempat anak nak pergi sekolah, tak pergi semaya subuh semua. Suaminya pergi. Lepas semaya subuh, berhenti kedai kopi lagi. Dia lagi tak? Ya, dia, dia ni kena buat air ke anak lagi. Yang kerja pejabat pula, dia sendiri pula nak pergi berjabat. Sibuk. Jadi sibuk dengan anak lagi, sibuk dengan ayah anak lagi, sibuk dengan ramai-ramai sibuk, nak pergi ibadat tak boleh. Oleh kena sibuk dengan dapur lagi. Duduk di Mekah, dapur semua makanan dah siap. Anak-anak orang lain dia jaga. Suami duduk bilik lain. Maka dia tumpu betul-betul ibadat kepada Allah SWT. Ini memang manfaat yang besar. Ha, tapi adalah cara-cara tip yang kita akan beri nanti. Jangan sampai terabai. Cik abang kat bilik sebelah tu. Saya juga jadi mangsa nanti. Ha, mari ustaz. Isteri saya ni apalah dia kata kuat sangat ibadat ni sampai saya pun dia tak tanya khabar. Ah, jadi masalah. Biasanya terbalik dekat Mekah ni. Terbalik. Isteri tinggal suami, bukan suami tinggal isteri. Ah, jadi kena ingat jangan tinggal sekali-kali. Ah. Kalau kat kalau sini boleh jadi suami yang pergi jauh dah, isteri kat rumah. Dekat di Mekah dah, isteri yang pergi banyak ke masjid. Awal lagi dia pergi. Dia kata saya tak leh ikut dia orang tu. Saya kata ikut dia pergi sekali lah teman dia. Tak boleh. Pukul tiga pergi dah bawa dia. Yang suami ni Allahuakbar. Orang dekat-dekat nak azan baru dia pergi. Jadilah jaga, tunggu pintu masjid. Ha. Yang kedua, kem latihan membentuk kepribadian muslim. Ha. Kita tengok, Mekah cuaca agak panas. Tutup aurat boleh, pakai telkong lagi. Kadang-kadang saya tegur jemaah kita ni. Pakai telkong yang nak pergi semayang tu. Eh, kita ni nak pergi naik unta, pakailah tudung biasa ni pun dah cukup dah. Ah, ha, tak boleh di Mekah ni. Apa balik Malaysia, terbang habis telkong pula ni. Dengan tudung pun cabut kena kena apa ni, angin kuat dekat jedah tu. Di jedah lagi dah cabut tudung dah. Ha, jadi kita nak kuat keperibadian muslim di sana. Latihan supaya bersedia untuk meninggalkan alam dunia. Tadi kita dah sebut secara ringkasnya. Mana kita nak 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 cuba nak beri latihan kepada orang rumah? Inilah uh, mendapat ganjaran melihat Kaabah, melatih diri supaya mengikhlaskan amalan hanya kerana Allah, mendapat pujian Allah di hadapan malaikat, mendapat haji mabrur. Ini sangat besar kelebihan-kelebihan yang ada yang kita sama-sama tengok nanti apa dia yang yang boleh kita ambil. Kemudian kita tengok pula kepada beberapa dalam hadis-hadis dalam hmm. hadis-hadis yang menyebutkan tentang haji dan umrah. Cuba kita lihat. Yang pertama al umratu ila al umrati kafaratun lima bainahuma wal hajjul mabrur laisalahu lahu ilal ila jannah. Daripada satu umrah pada satu umrah yang lain. Mana umrah tahun ini umrah tahun depan. merupakan penghapus dosa di antara keduanya. Dan haji mabrur itu tidak ada balasannya melainkan syurga. Jadi acara haji mabrur kita akan cerita nanti. Yang kedua, Nabi kita soalan Nabi sallallahu alaihi wasallam ayul a'mali afdal? Qal imanu billahi wa rasulih. Qila thumma madza qala jihadun fi sabilillah. Qila thumma madza qala hajjun mabrur. Jadi Nabi ditanya apakah sebaik-baik amalan? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab apa ni beriman pada Allah dan Rasulnya. Apabila ditanya lagi Nabi kita kata jihad fi sabilillah. Kemudian ditanya lagi Nabi mengatakan haji yang mabrur. Jadi itu kelebihan-kelebihan yang tersedia yang disediakan kepada orang yang mengerjakan haji. Kemudian berlaku pada seorang sahabat Amr bin Al-As radhiyallahu taala anhu. Sewaktu Amr bin Al-As ini nak masuk Islam. Dia bagi bertemu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngadak Nabi nak masuk Islam. Bila Rasulullah hollow tangan dia nak nak nak, nak bersalam, nak islamkan dia, dia tarik balik tangan dia. Nabi kita terkejut. Wai. Kenapa? Nabi tanya, "Ya Amru, kenapa tarik balik tangan ni? Tak jadi masuk Islam ke?" Dia terdak, "Jadi." Habis. Sebelum saya Islam, saya nak buat syarat. Kerana saya ni terlalu tinggi tahap kehebatan dia dengan Rasulullah di zaman jahiliah. Sehingga dia kata aku hari-hari duk asuh pedang nak cari peluang bila boleh potong kepala Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lain-lain lagi perangai-perangai dia lepas jadi dia kata sebelum saya masuk Islam saya nak buat syarat dulu nak minta Allah Taala cancel semua hapus semua dosa-dosa saya kejahatan saya yang lepas Nabi bagi tahu amma alim ta Amru amru annal islam yahdi ma kana qabla wahai amru tidakkah kamu mengetahui bahawa Islam menghapuskan yang sebelumnya mau masuk Islam habislah dosa kalau kamu hijrah, dosa lepas yang hapus. Kalau kamu pergi haji, haji juga menghapuskan dosa yang lepas. Jadi oleh kerana kita hari ini, Islam sudah Islam. Alhamdulillah. Beranak-beranak tu, mak ayah kita dah Islam kan kita. Hijrah sudah tidak ada lagi. Yang ada di hadapan kita, peluang untuk kita menghapuskan dosa kita, iaitulah melalui haji. Jadi insyaAllah ta'ala, dengan kita mengerjakan haji ini, Allah Ta'ala akan hapuskan dosa-dosa kita yang terlepas. Hadis yang seterusnya Sesiapa yang mengerjakan haji kerana Allah dan tidak melakukan perkara yang berkait dengan wanita Rafas yang berkait dengan seks dan tidak juga melakukan maksiat dia akan pulang sama seperti keadaan hari dia dilahirkan oleh ibunya Man hajja falam yarfus walam yafsuk raja'a kayawmi au kayawma waladatuh ummu Maknanya balik semula seperti mak kita lahir dulu melahirkan kita dulu tidak ada dosa Haji, uh, bacaan yang seterusnya iaitu lah bainal haji wal umrah yang kita dah baca hadis ni tadi ulangi di antara haji dan umrah kerana kedua-duanya menghapuskan dosa sebagaimana pengembus api tukang besi menghembus karat besi jadi hilang semua dosa-dosa kita kita berpindah pula kepada haji mabrur ha, jadi kerana kita ni nak haji ni tak ada orang tak nak haji mabrur apa dia haji mabrur itu ha, Pengertian haji mabrur yang pertama, haji mabrur pada syarak ialah haji yang diterima dan balasannya yang luar biasa iaitu syurga. Manakala lawannya ialah haji mardud iaitu haji yang ditolak dan tidak diterima. Dalilnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Al-hajjul mabrur laisa lahu ilal jannah." Haji yang mabrur itu tidak ada balasan baginya melainkan syurga. Jadi sangat besar kelebihannya. Kemudian syarat-syarat haji mabrur. Apakah syarat dia? Ada dua tiga syarat sebelum menunaikan haji. Semasa menunaikan haji dan selepas menunaikan haji. Ada tiga. Sebelum menunaikan haji, iaitulah yang pertama sekali, hamasalah hati, niat semata-mata kerana Allah. Aku pergi ni, bukan nak pergi cari apa-apa kerana Allah SWT. Balik nanti kalau orang panggil haji pun tak apa, tak panggil pun tak apa. Haa. Nanti kita duduk fikir nak balik tiga hari lagi tu. Orang ni kalau balik nanti tak panggil hajah aku. Tak bagi kain, kain kelubuh yang beli comel-comel dia muka ni. Ha, ah, marah dah dia dah. Hmm. itu je area tu. Jadi bawa dah kain kelubuh tu. Nak bagi sebab okay, tak panggil hajah tu marah dah dia. Balik-balik hmm. panggil Kak awal juga. Yang kedua, wang perbelanjaan dan di harta yang halal. Ah, ini sangat sangat mustahak. Kita kena pastikan bahawa duit yang kita nak pergi haji itu duit yang halal. Sekarang ni akaun ada dua. Tuan-tuan boleh cek sendiri akaun kita. Ada akaun yang halal dan ada akaun yang subah yang tidak pasti halal atau tidak. Atau memang yang haram betul. Contohnya kita beli saham-saham yang tidak halal. Hari ini senang je. Kalau tuan-tuan nak nak cari saham yang halal atau haram, kita buka dalam website uh, Suruhanjaya Security Malaysia. Di sana dia sudah senaraikan untuk tahun 2010 ni saham-saham yang patuh syariah. Yang patuh syariah ditanda dengan bintang ini patuh syariah. Maknanya sudah ada panel syariah yang meluluskan. Yang tak ada yang tak patuh syariah, ah jangan beli. Karena itu itu tidak halal. Mana saham yang tidak patuh syariah? Maknanya saham yang lawan syariah. Ya dua ya, patuh dengan lawan. Jadi setelah kita teliti duit yang halal itulah yang kita bawa ke Mekah. Duit yang tidak halal kita letak di sini dan kita letak di tempatnya. Bagaimana nak bersihkan duit yang tidak halal ni? Ada dua cara. Duit yang ada dalam bank tu kita kena ambil. Kalau tak ambil nanti dia bawa ke ke tempat lain. Kita ambil tetapi duit yang kepala modal kita tu, kita contohnya kita melabur juta dalam saham yang tidak halal. Sejuta tu kita boleh ambil. Yang tak boleh ambilnya keuntungan yang dapat dapat 500 ribu contoh. 500 ribu tu asingkan tak tepi. Yang ni boleh dibuat sama ada kita serah ke kerajaan di bawah tabung kerajaan tabung ke duit yang tidak halal atau kita sendiri yang selesai masalah. Macam mana nak buat? Kita pergi kampung kita tengok. Ah kampung ni tak ada wakaf tempat orang duduk. Nak tunggu bas buat suji. Tak payah tulis nama kita lah, tak situ je. Tengok jalan raya ni rosak, kita buat jalan. Tengok tandas awam punah, kita reki. Tak apa. Jangan buat masjid. Ah, jangan buat masjid. Kerana sewaktu orang Quraisy buat masjid dulu, dia tak ada duit. Pemimpin dia bagi tahu, waktu nak buat masjid, jangan sekali-kali kamu derma untuk masjid Mekah ni Masjid Haram ni duit-duit yang tidak halal. Orang jahiliah pun ngikuti bahasa dalam masalah ni. Tiba-tiba kita nak bagi derma ke masjid dengan duit tu pula dah. Itu di antara cara kita nak uh, bersihkan duit yang haram tadi, asingkan akaun, yang pentingnya kalau boleh akaun-akaun yang rasmi kita, yang memang kita berniaga, yang kita duit daripada apa ni gaji kita ataupun uh, yang kita buat kebun dan sebagainya itu yang halal kita masuk. Karena sebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila seorang tu datang dengan duit yang halal bila kita kata labbaikallah aku datang ya Allah ke rumah engkau ni Allah Subhanahu taala malaikat akan jawab labbaik, wa sa'daik engkau datang selamat datang engkau berbahagia engkau bahagia, sebut. Sebaliknya kalau orang ni mari dengan duit yang tidak halal bila kita kata labbaikallahumma labbaik pada waktu itu malaikat akan jawab la labbaika wala sa'dai tak ada tak ada selamat datang pergi dah tak mari pun tak apa itulah jawapan dia yang kita bimbang kerana seorang cicit Nabi nama dia Ali Zainal Abidin Ali Ibn Hussein Ibn Ali bin Abi Talib mana cucu cicit Nabi anak Fatimah eh, cucu dia Ali Zainal Abidin ni seorang yang hebat dalam ibadatnya seorang yang kuat mencari harta Sehingga orang tuduh dia ni seorang manusia yang kupik yang bakhir. Tak pernah tengok dia derma dengan orang. Cari harta banyak, derma tak ada. Masyarakat kita pun sama juga. Bila tengok orang ni jangan derma tu, tuduh Dia ni memang haji kedekuk punya orang ni. Kupik bakhil lah. Jangan pernah tuduh. Ali ni kerja dia. Memang cari duit, dia orang tak pernah tengok dia duduk derma banyak-banyak. Tak pernah naik pentah panggil sinar harian lagi, tak ada. Oh kita ni kalau kena sinar hari yang masuk dulu lah. bagi dia mau ibu sinar hari yang masuk lah. Sehinggalah apabila dia mati. Bila dia mati, beberapa hari uh, tukang mandi mayat tu, tengok atas belakang Ali ni, kerah. Kerah atas belakang. Dia tanya anak dia, ayah kamu ni pernah menghadapi sakit kulit ke? Dia kata tak ada eh. Tak pernah. Tak pernah dia mengandu pergi klinik, pergi hospital pula. Kata-kata pun tak dengar. Jadi rahsia itu tersimpan. Seminggu lepas dia mati, barulah orang pecah rahsia. Seratus orang daripada beberapa keluarga dia, seratus ahli rumah yang kelaparan kerana makanan tak sampai. Nah, jadi dia cari hari tu tengah hari. Malamnya, apa kerja dia? Dia pikul gandum, pikul makanan, pergi letak di rumah orang pakai miskin. Letak situ. Jadi bila dia mati seminggu, lapar lah. makanan tak pun tak ada. Kau buka pintu pagi esok tengok ada kat tangga. Sudah tidak ada lagi. Bila dicari-cari, rupanya Ali ni seorang yang penderma secara rahsia. Orang tidur malam, dia pikul gandum. Pikul makanan, pergi hantar ke rumah-rumah orang pakai miskin. Nah, jadi kita kena belajar juga dengan Ali ni. Bagaimana untuk menderma secara rahsia. Yang kita nak sebut di sini iaitu tentang bila dia waktu dia pergi haji. Waktu dia pergi haji, orang tengok sampai di Mekah, tempat niat ihram, Orang semua orang lain dah niat belakang. Labbaik Allahumma labbaik. Ali Zainal Abidin ni tak mahu talbiah. Dia duduk tunduk masam. Sekali orang tengok muka dia pucat. Sekali tengok merah. Orang terkejut. Hei cucu Nabi ni. Cicit Rasulullah ni. Niat cepat lah kita nak berangkat ni. <coughs> dia kata tak boleh niat. Kenapa tak boleh niat? Aku bimbang. Dia bilang. Aku bimbang kerana aku terdengar hadis Nabi SAW mengatakan Kalaulah aku ni mari dengan niat tidak baik, dengan harta yang tidak baik. Bila aku kata labbaik Allah, malaikat akan jawab la labbaik wa la sa'daik. Tak ada tak ada selamat datang kau. Jadi macam mana nak buat ni? takkan nak tinggal dia seorang kat sini. Paksa dia juga <coughs> suruh dia kata bila dia kata Allah Allahumma labbaik jatuh pingsan. Ali <coughs> Zain Abidin. Kemudian barulah orang boleh berangkat. Nak cerita kepada kita tuan-tuan betapa orang dulu yang begitu hebat sekali dalam masalah ini. <coughs> Kemudian di antara syarat lagi melakukan amal ibadat dengan sempurna. Sekarang ni jangan tangguh. Wajib. Kalau orang kata kenapa tak pergi masjid ni? Anak kira balik haji esok baru saya nak pergi. Tak, le ni kita kena buat sekarang juga. <coughs> Baik, kita berpindah kepada syarat-syarat semasa menunaikan haji. Yang pertama menyempurnakan segala rukun dan wajib haji. Ah ha, kita dah sebut tadi rukun dan wajib membayar segala jenis dam yang berkaitan. Dam ni kalau kita salah lah. Perahasan dam ada di akhir nanti. Tidak melakukan perkara-perkara larangan ihram. Ah larangan ni memang memang perlu di, diperhati dan diteliti kerana dengan larangan ini kalau kita tak jaga betul-betul rusak haji kita. Yang ketiga, selepas menunaikan haji, menjauhkan diri dari dosa dan perkara mungkar. Ah ni lepas haji ni kita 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 bincang nanti lah. Yang kedua, membanyakkan amal salih untuk meningkatkan iman dan ketakwaan. Nah, di Mekah itu memang rajin betul. Yang ketiga, memperbaiki ke arah yang lebih sempurna dari segi akhlak dan kelakuan secara berterusan. Secara ringkasnya kata di ulama, yang paling ringkas sekali yaitulah tanda-tanda uh, haji mabrur yang mudah yang untuk dipahami kembali dalam keadaan lebih baik daripada sebelumnya dan tidak mengulangi dosa-dosa yang biasa dilakukan sebelum ini. Mana kalau kita duduk dulu haji dulu, solatnya tak apa-apa betul. Jadi lepas haji ni biar ada ada perubahan, perbezaan yang, yang ketara. Menurut Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu taala, kembali dalam keadaan zuhud kepada dunia dan bersungguh-sungguh kepada alam akhirat. Ha. Masalah zuhud ni saya perlu terangkan sikitlah. Nanti salah faham pula. Ada orang ni bila sebut zuhud, dia salah faham. Dia kata zuhud tu maknanya kita kena tak leh tak leh pakai baju comel dah lah Sebab ni tak zuhud ni. Kena pakai baju carik, kereta buruk, rumah tak leh cak dah. Itu ke makna zuhud? Tak, nah, bukan itu makna. Zuhud dengan makna hati kita tu tidak sangat tidak bergantung sangat dengan dunia. Kalau dia mari, kita ambil. Kalau dia lari, kejar sikit-sikit je. -sikit. Ha, pergi nampak tak sempat dah. Ya, biar dia pergi cari hak lain pula. Itu makna zuhud. Jangan sampai mereka Kenapa ni? Ini saham tak baik, ni haram. Eh, haram-haram lah. Yang penting saya dapat. Ha, itu bukan zuhud dah tu. Itu orang sudah ikut. Ikut keadaan yang sebelumnya. Jadi, perkalu kita bahas lagi tentang pandangan alim ulama kita tentang dosa-dosa yang di yang di apa ni yang dimaafkan dalam haji ini ulama mengatakan semua dosa ada yang mengatakan dosa-dosa kecil dosa-dosa yang besar perlu kepada taubat, yang penting bagi kita ni kita campur dua-dua sekali. Kita campur di antara bertaubat kepada Allah Subhanahu taala dengan melakukan amalan-amalan yang di yang diarahkan oleh Allah Subhanahu taala. Di antara hadis lagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hujjar wal umar wa'fudullah. Jemaah haji dan umrah merupakan tetamu Allah. Jika mereka berdoa memohon kepadanya nescaya diperkenankan doa-doa mereka itu. Jika mereka minta ampun kepadanya, nasyaya diampunkan dosa-dosa mereka. Nah, jadi kita fahamlah di sini bahawa kita ni, romongan haji ni, orang yang dipanggil delegasi menuju kepada Allah yang doanya mustajab. Jadi kalau kita sempat pergi, biar orang lain doa, minta doa dengan kita. Kalau kita tak sempat pergi, tahun ni kita tak pergi, orang lain pergi. Orang nak pergi umrah contohnya. Kita pesan kepada mereka, jangan saya suruh beli wasabah koka je kita pesan suruh doa kepada kita. Ini memang kita tertinggal sangat lah benda-benda ni. Tertinggal sangat. Uh, jadi uh, di antara hadis lagi Nabi mengatakan, Ya Allah berikanlah keampunan kepada jemaah haji dan orang yang diminta ampun oleh jemaah haji. Jadi jangan terlupa lah kita minta ampun. Minta ampun kepada orang yang minta ampun. Uh, orang yang kita sayangi, mak ayah kita dan siapa-siapa lagi yang perlu kita kena buat. Baiklah. Kali ini kita berpindah kepada syarat-syarat wajib haji dan umrah. Jadi kita nak pergi kepada syarat. Syarat ni tidak banyak sangatlah. Yang pertama, apakah maksud syarat? Ha, dia kena dia, dia, sebelum masuk sebelum bincang syarat, tuan-tuan kena tulis ni. Syarat ialah perkara-perkara yang perlu ada pada seseorang sehingga menyebabkan dirinya wajib mengerjakan haji dan umrah. Itu mana syarat? Syarat tu Kena ada benda ni. Kalau tak ada dia, tak jadi. Tapi dia bukan daripada benda. Haa, juga ni mainan ni. Penat, penat juga lagi ni tak? Syarak ni satu benda yang kena ada. Kalau tak ada, tak jadi benda tu. Tapi dia bukan daripada perkara itu. Contoh di sini, dalam Pak Haji ni kita akan ada sini. Sesiapa so, yang tidak memiliki kesemua perkara-perkara tersebut Atau sebahagiannya Maka tidak wajib ke atas dirinya Mengerjakan haji dan umrah ha. Syarat wajib haji dan umrah Yang pertama sekali Islam Tidak wajib bagi orang yang bukan Islam Orang okay, yang bukan Islam Dia buat apa? Memang nak pergi pun tak boleh Yang kedua Balir Tidak wajib bagi orang yang belum balir ha, Contohnya adik kita ni Nama apa adik? Firdaus Firdaus ni kecil lagi belum balik. Maka tak wajib bagi dia haji. Tetapi kalau dia pergi haji, sah. Dia, mak ayah dia boleh pahala kerana bawa dia. Ha, itu kelebihan dia. Yang kecil lagi pun boleh. Ha, jadi itu. Yang ketiga, berakal. Tidak wajib bagi yang tidak siuman. Oh, jadi setengah mak ayah ni dia saya nak tinggal anak-anak yang istimewa tu. Nak tinggal payah kan. Jadi bawa lagi. Boleh. Mana bagi dia je tak ada apa dah. Dia buat haji tak buat haji tu. Tapi kita kena jagalah kalau kita pakai ihram dia tu kita kena kawal dia. Jangan duduk, duduk buka heram, duduk cabut, duduk cabut bulu dan sebagainya. Merdeka tidak wajib ke atas hamba. Ha, ni tak ada dah hamba sekarang ni. Berkuasa tidak wajib ke atas mereka yang tidak mampu. Orang yang tak mampu tak wajib. Tapi kalau dia pergi sah ke tak sah? Contohnya ada orang di kampung kita ni orang ni do'if sangat miskin. Kita pun kesian dia. Mari makcik kita pergi Mekah dua. Saya nak bawa. Bila dia pergi sah gugur kewajipan haji gugur. Tapi maknanya macam orang perempuan nak pergi sembahyang Jumaat. Orang perempuan pergi wajib apa? tak wajib pergi Jumaat? Tak wajib. Tapi kalau dia pergi sah ke tak sah? Ah, sah dia kena sembahyang dua rakaat ya Zuhur. So. Eh, jumaat tak payah tambah lagi. Ha, nah, jadi jemaah kita di di Mekah boleh sembahyang Jumaat bagi orang perempuan. Jadi sekarang ni syarat wajib haji itu ini dia. Mesti ada benda ni. Mesti Islam, mesti berkuasa, tapi berkuasa tu bukan dalam kerja haji Bukan dalam rukun ha, Itu beza di antara Syarak dengan rukun Syarak tu kena ada Contoh hari ni Syarak nak Salat Kena ada wudhu Betul tak? Tapi wudhu itu bukan dalam salat Wudhu tu ke? Bukan salat Jadi tak jadi salat kalau tak ada wudhu Itu mana syarak Jadi itu secara ringkah lah Kita lihat yang pertama sekali Islam. Jadi orang kafir tak perlu. Kalau orang murtad wal iazubillah. Yang kedua balik. Haji kanak-kanak. Ha, jadi kita tengok ha haji kanak-kanak itu sah dan dapat pahala. Tetapi tidak menggugurkan wajib haji. Bila dia balik nanti, umur dia 15 tahun nanti, ha, maka kena pergi balik. Ulang sekali lagi. Kerana Karena waktu dia buat haji itu dia belum lagi sampai masa. Ha, tapi baguslah kita nak bawa anak-anak kita ke England kita boleh bawa tak? takkan nak pergi Mekah tak boleh macam-macam hmm. Macam -macam cerita ulama tengok dia kata kalau dia balik sebelum buku ha. nak pergi buku esok malam ni balik dia mimpi cakap mak dia dah mimpi mak mandi wajib sah lagi haji ha. Uh. ulama ni memang dia dia pelik betul alih-alih pekah kita nak ajaib kadang-kadang dia dia lontar satu benda tu kita tak fikir benda tu jadi zaman dulu ulama-ulama zaman dulu belum ada kapal terbang dulu. Dia boleh fikir, dia kata apa hukumnya orang sembahyang di antara langit dengan bumi. Ah. Masa tu bukan ada jet. Sama kita sekarang ni ramai orang sembahyang langit dengan bumi tak? Kau tak ramai. Ramai, rombongan kita pun kalau kena tengah hari naik kapal terbang, kena sembahyang atas kapal terbang kita. Nah, jadi masalah kanak-kanak wajib dia menyempurnakan rukun dan wajib haji anak tanggungan itu dah dibawa bersama untuk berwukuf, bermalam, di dimina dan dicukurkan jadi adalah benda yang macam melontar kalau dia tak mampu, mak dia buat. Kalau mampu, dia buat sendiri. Jadi kita bincang tentang orang. Pantang larang. Kalau ihram macam mana? Kalau kalau budak kecil. Ha. Sebelum ditanya, kita jawab. Bapa ataupun wali, penjaga adalah menjaga anak tanggungannya dari melakukan larangan dalam ihram. Dia Bagi tahu kepada dia. Tiga belah perkara dia jangan buat. Jika kanak-kanak belum memajis melakukan larangan ihram, belum memajiz ni tak, tak kerti apa lagi. Budak kecil. Umur tiga tahun, empat tahun. Maka tidak dikenakan dam Jika memayis Yang dah pandai dah Dia duduk cabut bulu Tak ada kerja Maka kena bayar dam juga Kerana dia sudah sudah tahu Larangan dan Benda yang tak tak dilarang Orang yang berakal Jadi Alhamdulillah lah Kalau ada orang, -orang Kes terpencil gini Kita bincang lain Tapi Masalah koma ni Pengsan di mana Orang yang pengsan Jika dia di uh, Jika dia di Ihramkan oleh Walinya Maka hajinya tidak sah mana orang ni pensan, mati terus. Uh, komar. Tak ada. Dia naknya dia pergi tu dalam keadaan dia, dia kena uh, sedar apa yang dia buat. Luruh benda ni orang bodoh ni. Uh, ataupun orang yang kurang upaya dia panggil ni. Okay Kita terus je pergi kepada yang berkuasa. Kerana ini adalah merupakan perkara yang terlibat dengan kita. Masalah berkuasa ni, berkuasa dengan dua cara. Sama ada berkuasa sendiri atau berkuasa dengan pertolongan orang lain. Iaitulah yang pertama, ada duit, tambang pergi balik ada. Ada bekalan, nafkah. Ada kapal terbang, pergi balik. Aman dalam perjalanan. Sehat tubuh badan dan berkesempatan masa. Orang yang berkuasa dengan pertolongan orang lain dengan pada haji nak badal haji ni, nak ganti orang haji ni syaratnya uzur tidak dapat mengerjakan sendiri atau sakit yang tiada harapan sembuh atau terlalu tua atau yang telah meninggal dunia yang berupaya semasa hayat mana orang ni waktu dia hidup dia ada duit, tak pergi haji maka bila dia mati dia kena dihajikan dengan duit dia tu tapi kalau dia memang orang panggil kalau pakir tu pakir memang tak ada apa jadi kalau dia mati pun gugur hak wajib dia tu. Kalau orang nak sedekah bagi badan haji tak apa. Yang seterusnya ada lagi syarat sah tambahan bagi perempuan yang pertama dengan izin suami. Ha, jadi kalau suami dia tak izin, kita kena bincang dululah macam mana suami tak bagi pula ni. Isteri dia nak pergi haji. Yang kedua, ditemani oleh suami atau mahram ataupun orang-orang yang dipercayai. Ha, jadi, masalah orang percaya ini, kita kena ingat mahram tu apa dia mahram di sini jangan baca muhrim muhrim tu maknanya orang yang pakai ihram itu muhrim dia pak nama dia mahram apa dia mahram mahram bagi orang perempuan iaitu lah ayah dia terus ke atas ayah dia tok dia tok yeng dia pak saudara dia itu dia panggil mahram itu hal sebelah atas yang sebelah bawah dia yang yang sama ni adik-beradik dia turun kepada anak saudara dan seterusnya yang ke seterusnya iaitu anak dan menantu dia menantu dia tu termasuk mahram menantu kita kemudian adik-beradik susuan ha jadi adik-adik susuan juga termasuk dalam orang-orang yang dikira mahram kerana mahram ini kena carilah bagi orang-orang bagi -orang, wanita tu kerana itulah tidak baiklah bagi seorang bagi seorang yang ada kemampuan dia pergi berbeza-beza. Tahun ni suami dia pergi, tahun depan isteri dia pergi. Ha, jadi macam mana? Sepatutnya dia pergi sama-sama. Kerana perjalanan haji ni perjalanan yang begitu jauh, yang begitu susah. Jadi biarlah kita pergi sekali sama-sama. Macam-macam lagi alasannya dia kata. Jadi berkuasa dengan pertolongan orang lain hanya boleh dilakukan untuk si mati yang belum sempat buat haji fardunya. Jadi ini tengok nak badan haji ni nak ganti orang lain ni si mati yang belum sempat buat haji. Yang kedua, orang bernazar. Dia bernazar kemudian dia tak pergi, maka wajib kena ganti. Yang ketiga, pesakit yang tiada harapan untuk sembuh. Jadi orang ni doktor kata harapan nak sembuhnya sudah tidak ada. Dia panggil atap ataupun orang yang terlalu tua, si buta yang tiada pemandu, tak ada orang nak bawa dia, maka orang ni dia panggil kena ganti haji dia syarat-syarat menerima badal haji wakil itu telah melakukan perdu haji untuk dirinya sendiri ha, jadi kena orang itu pergi haji dah yang kedua wakil itu melakukan haji untuk seorang saja dalam satu-satu musim haji yang ketiga mempunyai kelayakan yang cukup hari ini tuan-tuan dalam masalah badal haji ini perlu ambil perhatian kita duduk tengok di serata masjid ada iklan upah haji sekali dengan hadiah hai zam, -zam buah tama, tasbih, jadah hanyalah RM1,500 atau RM1,400. Dia beri kepada siapa? Ha, ini persoalan dia. Dia beri kepada siapa? Kita telefon kepada syarikat ni. Siapa yang menerima ni? Tak tahu siapa. Dia kata orang di Mekah. Orang di Mekah tu banyak, ramai. Setakat pengalaman yang kita bawa, lebih kurang dalam RM2,000 atau RM3,000 yang saya kita terima. Kita memang nak tolong, nak bantu. Cari pelajar-pelajar dan orang-orang yang kita kenal di Mekah, bagi. Tapi kalau seribu lima ni, biasanya syarikat ni dia akan potong lagi. Komisen untuk syarikat. Komisen lagi untuk hadiah. Boleh jadi tinggal kepada orang yang nak buat haji tu, berkali lima ratus ringgit. Orang mana Mekah nak buat lima ratus ringgit atau lapan ratus ringgit. Selain daripada orang yang duduk pacak kemah di, Arafah. Ha, nah, jadi kesian kepada orang. Buat murah-murah, buat perniagaan pada haji. Akhirnya haji tu buat atau tidak, Allah Ta'ala. Jadi hati-hatilah tuan-tuan. Jangan duduk terpengaruh bila tengok orang tengok, oh ni murah ni. Hak ustaz ambil sampai dua, tiga ribu ni buat apa? Nah, itu bukan hak kita. Kita nak bantu orang di sana, boleh cari, boleh pilih orang nak buat. Ini perkara-perkara baru yang termasuk dalam syarat berkuasa ini, iaitulah kota haji. Ha, kota haji ni kalau tak boleh, tak boleh pergi lah kita. Tak. Nah. Dan termasuk undang-undang untuk luar negara, ini dikira kota haji juga. Ha, jadi, kemudian kita pergi kepada, habislah dalam masalah syarat. Ada soalan ke dalam masalah syarat kita ni? Sebelum kita pindah kepada yang seterusnya Syarat-syarat haji ni Jelas dah, saya rasa tidak payah sangat sindak Ya yeah. Ada soalan? Kalau tak ada soalan, kita terus pada yang ketiga Iaitulah uh, tentang adat-adat sebelum menunaikan haji kita habis yang ni kemudian insyaallah kita akan berhenti kepada tajuk yang besar iaitu rukun-rukun haji. Perbincangan yang seterusnya tentang adab-adab mengerjakan haji sebagaimana yang kita sudah lihat di situ. Sebelum kita mengerjakan haji ini mempunyai adab yang banyak. Yang pertama sekali niat kita yang ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala ini memang sangat jelaslah tuan-tuan saya yakin dan percaya yang orang yang nak pergi haji ni orang yang sudah berniat dengan baik. Yang kedua, bertaubat daripada dosa dan kezaliman. Yang ni perlu sedikit perbahasan. Bagaimana caranya kita nak bertaubat daripada dosa dan kezaliman? Bagaimana cara? Taubat di sini kata ulama ada dua kategori. Satu taubat kita dengan manusia, satu lagi taubat dengan Allah. Hak Allah Taala senang. Kita bangun tengah malam bertahajuk kepada Allah Ta'ala Ya Allah segala dosa yang aku buat dulu Aku bertawabat semua dah Allah Ta'ala akan terima taubat Kerana dalam hadis tujuh golongan Orang yang boleh duduk di bawah bayangan aras Allah pada hari kiamat itu siapa? Tujuh golongan ini Iaitulah di antaranya Orang yang duduk bangun di, bersunyi di tengah malam Seorang dia dia menangis kepada Allah Ta'ala, minta Allah Taala ampunkan dosanya. Orang ini termasuk dalam tujuh golongan yang boleh duduk di bawah bayangan arash Allah. Satu. Dan Nabi SAW dalam hadis lain mengatakan, Aynan la tamasuhuman nar. Dua biji mata yang tidak disentuh oleh hati neraka. Mata yang menangis kerana Allah. Dan mata yang bersengkang mata, berjaga malam di perbatasan. Takut diserang oleh musuh. Jadi kita nak, nak serang oleh musuh ni, kita tidak tentera. Tidak mujahidin. Yang boleh kita buat ni siapa? Mata yang menangis kerana Kan Allah, ha, jadi itu hak Allah senang hak manusia ni jadi masalah hak manusia ni tuan-tuan kita kena balik tengok senarai dalam hidup kita ni pernahkah kita buat dosa dengan orang ambil hak orang ke curi bagi orang ke waktu-waktu kita mau curi tak kira bukan curi, pergi merompok kadang-kadang ya. tukar air kaun pun boleh kalau kita duduk di kampung tu tukar batang nyok apa boleh ada ha, dia tenyuk, ni alik tanda saya ni. Akhirnya bertukar pula. Pagar dia duduk pagar kita duduk tanah orang. Ha, jadi kena betul balik. Walaupun dua kaki masuk. Tapi i, kesannya besar. Kerana Nabi SAW beritahu, siapa yang tanah orang, akan diambil tujuh lapis bumi tu. Kita rampas yang satu hasta je tanah. Tapi kalau nak, nak lipat tujuh lapis ni, besar mana siapa bawah? Cuba tuan-tuan bayangkan. Kecil ke besar? Ha, jadi kita kena betulkan. Kalau ada terlibat dengan jiran, pergi tengok. Macam mana ni hak-hak kita? Saya nak pergi haji tahun ni tuan, tolonglah. jadi kita cuba kalau benar terlibat dengan hak-hak orang lain. Contohnya kita waktu muda duduk sekali dengan orang. Bekerja sekali, duduk makan sekali, akhirnya kita ambil yang dia, dia tak tahu. Hari ni macam mana kalau kita nak bayar balik benda tu? Tak ada tuan dia sudah tidak dapat dikesan. Melalui jejak kasih pun tak jumpa cari dah. Contohlah dah. nak macam mana? Facebook pun tak boleh cari juga. Sekarang ni Facebook ada ni. Ha, macam nak buat? Jadi kalau orang ni memang tak tahu di mana, keluarga dia pun kita tak boleh tahu. Pada waktu itu kita ambil contohnya anggaran rm ringgit lah. Kita makan hak dia, kita ambil rm ringgit ni, pergi sedekah pada tempat-tempat orang pakai miskin. Dengan pahalanya diniat kepada orang tu. Mudah-mudahan kalau kita bertemu dengan dia esok air kiamat, dia kata awak dulu hutan saja tak, tak payah dia. Tengok betul dalam file account tu, ada ke RM2,000 aku bagi sedekah kamu tu. Ha, jadi pada waktu itu selesai masalah kita dengan dia insyaAllah. Tapi kalau kita tahu orang dia di mana, ah, selesai, senang. Contohnya, mati dah orang tu. Anak cucu dia ada. Jadi kita bawa benda ni, bawa, bawa, kepada anak cucu dia. Ganti balik. Itu di antara hak kita dengan dengan Allah, kita tunaikan. Hak dengan manusia juga tunai. Kemudian, kita hak kita dengan keluarga. Ini yang masalah yang besar. Biasalah orang zaman muda dulu. Mungkin waktu nak berkahwin dulu, mak ayah tak berkenan. Tak? Ya. Sampai hari ni pun kalau menantu mari rumah, asyik sindir je tak? Ha, uh, menantu lain pandang bahasa pinggir. Mari hok ni pandang penuh pinggir ya. Ha, dia sindir tu panas lingkar. Kadang-kadang dia orang ni bagi tahu Tak saya ni dakar ke tak dakar ni. Nak balik rumah, isteri tak nak ikut. Sebab sindir ni daripada pagi sampai gelap pun duduk, duduk sindir je tak? Menyapu pun tak kena, tak menyapu sapu pun tak kena. Nak macam mana? Ha, jadi waktu nak pergi haji ni kita guna sen, apa ni? Gunalah sikit perasaan ni pergi jumpa mak kita, minta maaf lah mak saya pun nak pergi Mekah dah. Kalau mak tidak reda lagi sampai hari ni kak, bila lagi nak reda. Jadi cubalah buat perkara-perkara yang insya Allah Ta'ala saya rasa tidak ada hati manusianya se sekeras itu. Kau macam mana kita sebagai mak, sebagai ibu tak? Kalau anak mari beruntut, dia akan tunduk juga. Tapi tak tahanya badi badi kerah. Mak tak setia, mak tak segi. Ha, main lagu tu. Jawab dia tak sudah pakai -apa, bila. Jadi di antaranya Mencari membaiki diri yang kita sebut tadi Mencari uh, perbelanjaan yang halal Itu penting Yang ke-8 ini belum sebut lagi Itulah mencari rakan dan teman ha, Ini penting Kita nak pergi haji ni Kita tengok siapa dia yang kita nak pergi dengan dia Sangat mustahak tuan-tuan Kalau pergi tu dengan kaki duk buah di sini Ahli kedai kopi kita sini Di denung dia akan buah mekoh Supaya supong duk kapur dia juga Sehingga saya ni terima aduan daripada jemaah bila sampai Madinah duduk 8 hari. Bising. Malam-malam kita raung tengok. Allah wakak. Bilik ni pukul 12 malam dia, dia. Dia, duduk ceramah buat dia. Buat. Terpaksa kita kena dengan guna kuasa kita. Pisahkan bilik orang ni. Barulah. sampai Mekah tu sunyi. Dia tidur buat dia. Dia tak kena, tak kena tak kena gu. Tak kena gu buat dalam bilik. Ha, jadi penting. Itu di antara. Yang kedua. Teman juga. Iaitulah kita nak tengok. Siapakah orang yang kita nak pergi dengan siapa. Ha, ini penting. Tak kira lah sama ada pergi dengan travel ni, ustaz dia orang ni. Pergi dengan travel lain, ustaz orang lain. Ada setengah ustaz, bila sampai di Mekah, bukan dia nak motivasi kepada jemaah dia ni supaya kuat beribadat apa. Dia dulu lagi pada orang. Waktu bit, dengan rokoknya, dengan buah tak tu kalunya. Yang menyebabkan jemaah dia lagar. Setiap kali kita pergi, bilik ustaz penuh. Orang duduk duduk berkebuk sini. Yang menyebabkan tidak menimbulkan kesedaran dalam masalah ini. Ha, jadi sangat penting kita cari Ustaz-ustaz yang kita nak tumpang ini selain daripada kawan kita, syarikat-syarikat ni kita tengok juga. Saya bukan nak nak cerita ha orang, bukan nak kempen ha kita tidak. Tapi ada setengah syarikat dia pergi masya-Allah. Staf-staf dia, anak-anak yang dia bawa tu, pegawai-pegawai dia tu, orang lelaki-lelaki ni siap dengan gelarnya, rambut tak tentu pasal, waktu orang semaya dia duduk tidur, kita balik semaya, ah dia makan dia semaya dak. Jadi ada lah benda-benda yang kita kena perhati. Bukan semua orang yang jadi tausih haji itu orang yang memang syih haji ada juga orang yang pergi jadi tosih haji itu kerana nak cari pekerjaan dan sebagainya. Ini penting. Mana kita perhati betul-betul orang yang nak bimbing kita satu. Yang kedua, kawan yang nak pergi dengan kita tu kita penting. Kalau tengok orang ni kalau pergi dengan dia, memang ada masalah. Ha, tukar syarikat lahir lah. Awak pergi syarikat mana? Eh, saya pergi datang ke syarikat B. Senyap-senyap. tak apa, tak apa. Tak apa. Insya Allah InsyaAllah, insyaAllah kita pergi Mekah. Pergi Mekah juga, sama tidak dengan dia. Ya. Ha, itu di antara penting. Penting. Kalau tidak memang memang terjadilah. Saya hidup perhatilah Allahuakbar akbar. Di Mekah pun jadi buka kelak juga. Ha, ini. buka kelak ke apa? Kelak buah. Ha, jadi jadi buka kelak buah juga Duk Mekah ni habis cerita lah. Jadi itulah di antara uh, apa ni hak Allah SWT yang kita dah selesaikan tadi tentang penjagaan harta dan sebagainya yang perlu kita perhatikan. Yang kedua mencari keredaan yang pertama sekali ibu bapa kalau yang ada suami tu Nak pergi sama-sama dengan suami dah mencari keridaan dua-dua kalau boleh guru-guru kita kaum kerabat kita sahabat handai yang kita nak pergi ni biarlah kita ada perbezaan di antara kita tak nak pergi haji dengan kita pergi haji kerana di sana ada sangat sangat berbeza suasana kalau kita pergi haji kita dah selesai dengan manusia di Arafah nanti tuan-tuan muslimin dan muslimat satu anugerah yang sangat besar Allah Ta'ala tunggu kepada kita. Allah Ta'ala dah tunggu anugerah yang besar. Siapa yang datang ke Arafah? Dan dia telah bertawabat betul-betul dengan Allah SWT di Arafah itu. Dengan hal-hal hak dunia yang telah selesai. Pada waktu itu, kita keluar daripada Arafah. Allah Ta'ala berfirman kepada malaikat. Asyidu anni qadgha fartulahum. Wahai malaikat. Kamu saksikanlah orang yang duduk di Arafah pada hari ini ni daripada pagi sampai ke petang kita duduk di Arafah hari sembilan ini musaksilah bahawa aku telah ampunkan semua dosa di Arafah jadi kalau kita pergi dalam keadaan dosa dengan Allah diampun dosa dengan manusia terikat tak boleh jadi tak jadi nah, jadi kerana itulah kita cubalah mencari uh, sebaik yang mungkin kerana kalau kita tidak cari kita rasa kita akan ketinggalan tuan-tuan muslimin dan muslimat yang seterusnya jangan kita lupa berdoa kepada Allah Azza wa Jalla daripada sekarang ini. Yang pertama sekali kita doa, minta Allah Ta'ala beri, angkat kita pergi haji pada tahun ini. Ha, jangan dia kata, aku daftar dah dengan tabung haji tu. Pergi masuk nama dah dengan asyar contohnya. Ha, beres dah tu. Tak, tak beres lagi. Berapa ramai orang yang sudah boleh gelap. Pasport dia sudah keluar. Tiba-tiba nama dia tidak panggil untuk pergi. Kamar tak kamar? Ada di kalangan jemaah. Dan berapa ramai orang yang berhalangan dan berbagai-bagai perkara lagi yang penting sekali, yang doa kita yang pertamanya minta Allah Ta'ala angkat kita. Kemudian yang lebih besar daripada itu, minta Allah Ta'ala bagi kepada kita kemampuan untuk menunaikan haji secara sempurna. Haji yang sempurna ni cukup besar. Cukup berat. Nak pergi melontar lagi, nak pergi tawah lagi, nak pergi apa lagi. Yang kita akan bincang nanti dalam perbincangan yang seterusnya. Kemudian kita lihat doa di antara doa yang disebut dalam kitab kita ni. Cuba tengok dalam muka surat tujuh tu. Ya Allah, Ya Tuhan kami, Kurniakanlah haji yang mabrur dan sempurna ampunkanlah dosa-dosa hamba dan pekerjaan haji yang yang dipuji, amalan salih yang diterima dan perniagaan yang tidak merugikan. Ha. Allahumma ja'al hajjan hajjan mabrura wa sa'yan mashkura wa amalan salihan mabrura wa tijaratan dan tabur. Itu doa bahasa Arab. Jadi oleh kerana kita ni ada doa bahasa Melayu pun tak apa dah. Kita baca dalam buku kita tu muka surat tujuh ada doa di situ. Jadi doa kita ni satu perkara yang asas Allah Taala sendiri telah berjanji ud'uni astajib lakum dan Tuhan kamu berfirman berdoalah kamu kepadaku nasihat aku perkenankan doa permohonan kamu ha, jadi Tuhan sendiri berjanji jadi siapa yang berserah sepenuhnya takal ala Allah wa hasbuh dan ingatlah sesiapa yang berserah diri sepenuhnya kepada Allah maka Allah cukupkan cukuplah baginya untuk menolong dan menyelamatkannya jadi selain daripada kita berdoa bertakwa kepada Allah SWT jadi haji ini ada sedikit ujian dan kepayahan. Karena itulah apabila Nabi ditanya oleh Aisyah, Aisyah bertanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, adakah diwajibkan jihad ke atas orang perempuan?" Nabi kita jawab, "Ya, tetapi jihad yang tidak ada peperangan, iaitulah haji dan umrah." Jihad la kita lafi, jihad yang tak ada peperangan. Jadi kalau kita faham di sini, jihad yang kita faham di sini bahawa haji ni jihad orang perempuan. Jihad orang lelaki laki mati syahid. Itu berat tak berat. Jadi kadang-kadang saya rasa malu juga. Orang lelaki yang banyak komplain dalam bab haji. Dia kata tuan, ingat sikit. Tuan bukan ada sini tempat jihad kita. Tempat jihad kita di sempadan mati syahid tu. Yang sini ni orang perempuan, jihad orang perempuan bagi ni. Tapi kenapa perempuan boleh sabar lelaki banyak komplain pula ni? Ah, ha, jadi kita kena malu pada Allah SWT dalam masalah ini. Jadi orang perempuan tidak wajib berjihad. Jihad dia nya kalau nak jihad, pergi sajalah uh, haji dan umrah. Jadi itu saja jalan di antara. Uh, oleh itu, jemaah haji hendaklah bersedia menghadapi cabaran-cabaran ketika mengejarkan ibadah haji. Jemaah haji hendaklah menanam sifat sabar dalam diri masing-masing. Ha, uh, jadi sabar ni kena ingat. Kalau lepas kita marah dah. Lepas berapi dah kita marah. Lepas tu kita kata, ah tu saya sabar baru tu. Ah, sabar kalau kita. Eh? Supah habis dah langit ketujuh dah naik tak? Ah, itu tu. Kalau tak sabar berat lagi. Ada lah sabar tu. Dia sabar ni waktu nak marah tu tak marah. Itu sabar. Pernah seorang perempuan, suatu waktu Nabi pergi dekat kubur, orang perempuan ni makcik duk menangis dekat kubur. Nabi tegur dia, "Makcik, apa duk menangis sini?" Dia marah, dia tak tahu Nabi, dia tak berpaling pun. Dia kata, "Ilaika anni." Dia kata, "Apa awak peduli? Gilah." Bila Nabi pergi, orang lain mari cuit dia, "Makcik, kamu bercakap dengan siapa tadi?" Dengan Rasulullah. Ya Allah, dia takut. Sebab dia kata, ilai kat ni, pergi. Apa duk sibuk dengan aku ni? Dia bangun pergi jumpa Nabi SAW, minta maaf. Nabi kata, innama sabru inda sadmatil ula. Sabar-sabar itu, kali pertama yang kita nak marah tu. Kalau boleh, tahan situ. Kacik lidah situ. Tumbuk dinding kat situ. Ha. Ah. Itu kita kata sabar. Tapi lepas kita sumpah 10 kali dah. Ah, ni saya sabar ni. Itu bukan sabar. Nama dia tuan-tuan Muslimin dan muslimat. Kalau sabar bukan lagu itu caranya. Jadi itulah di antara perkara yang kita bincangkan pada hari ini. Insya Allah Ta'ala kita akan sambung sesi yang seterusnya iaitulah tentang rukun-rukun haji. Ha, karena haji itu, rukun itulah yang besarnya, yang tidak besar itu, yang lain-lain itu perlengkap. Ini rukun yang besar. Insya Allah kita akan sambung lagi dalam sesi perbincangan yang akan datang. Baiklah, kita sama-sama baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfirullah wa atubu alaih. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin